Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nur Anis Nabiha binti Muhammad Syafarin. Nama saya Siti Zahira binti Suraimi. Nama saya Fatia Hawaini binti Zainuddin. Kami akan membina jambatan dengan menggunakan bata LED. Bahan-bahan yang akan digunakan ialah hot glue, kertas pasir, hot glue stick, pensel, sarung tangan, cutting mat, kertas A4, lidi, plier pemotong, pisau pemotong dan sebagainya. Seterusnya, kami akan membina jambatan dengan menggunakan lidi.
masanya untuk